Hai murid-murid, berjumpa kembali dengan Cikgu Don hari ini. Seperti biasa hari ini Cikgu akan bawakan kepada murid-murid eksperimen berkaitan dengan tajuk hari ini, orbit dan juga masa peredaran planet. Ini adalah matahari. Matahari merupakan sejenis bintang yang terletak di pusat sistem surya kita. Maksudnya matahari ini berada di tengah-tengah. Dan cikgu ada lukiskan garisan. Garisan ini adalah orbit murid-murid. Oke. Cikgu sudah labelkan supaya murid-murid lebih paham dan tahu bahwa garisan yang ada di sekeliling matahari ini adalah orbit. Apakah itu orbit murid-murid? Kita akan pelajari seterusnya. Jadi hari ini kita akan mempelajari tentang orbit. Sebelum itu mari kita lihat model sistem surya yang cikgu sudah sediakan untuk murid-murid. Ini adalah matahari, sebagai pusat di dalam sistem surya. Dan ada 8 planet yang murid-murid: Utarid, Zura, Bumi, Marikh, Mustari, Zuhal, Uranus, dan Neptun. Ada 8 planet di dalam sistem surya kita. Mari kita sebut sekali lagi mengikut urutan daripada yang paling dekat dengan matahari: Utarid, Zura, Bumi, Marikh, Mustari, Zuhal, Uranus, dan Neptun. Jadi murid-murid jangan silap tentang susunan planet ya. Di manakah kedudukan asteroid murid-murid? Solan. Jadi asteroid terletak di antara planet Marikh dengan Mustari. Jadi asteroid itu berada di sini murid-murid, di antara planet Marikh dengan Mustari. Oke murid-murid, cikgu sudah tandakan juga asteroid, yang mana asteroid itu terletak di antara planet Marikh dengan Mustari. Ini adalah gambarannya, model yang cikgu bina untuk sistem surya kita hari ini. Mari kita teruskan kepada topik hari ini, yaitu orbit dan peredaran planet. Seperti yang cikgu sudah labelkan, garisan yang cikgu sudah buat ini menunjukkan mewakili orbit. Dan apakah itu orbit murid-murid? Orbit adalah laluan bayangan. Orbit ialah laluan bayangan planet. Setiap planet ada orbit. Dan orbit ini sebenarnya tidak boleh dilihat murid-murid. Tak boleh dilihat. Itu sebabnya orbit itu ialah laluan bayangan, di mana planet itu akan beredar mengelilingi matahari mengikut orbit masing-masing. Jadi cikgu ulangi sekali lagi, orbit ini tidak kelihatan garisannya itu tidak kelihatan. Cuma ia adalah laluan bayangan sahaja untuk planet ini, 8 planet ini beredar mengelilingi matahari. Apakah bentuk orbit? Kalau yang kamu perhatikan di sini, memang dia kelihatan bulat murid-murid. Tetapi sebenarnya, bentuk orbit adalah elips. Bentuk orbit adalah elips, yaitu elips ini ia adalah bentuk bulat bujur. Bentuk bulat bujur seperti telur lah murid-murid, seperti telur. Jadi ini hanyalah gambaran sahaja tentang orbit. Baik, jadi secara ringkas, orbit itu adalah laluan bayangan yang tidak kelihatan murid-murid, yang tidak kelihatan. Dan orbit ini adalah laluan planet beredar. Contohnya
Cikgu ambil planet Utarid. Contoh ya murid-murid, planet Utarid ini akan beredar mengelilingi matahari mengikut orbitnya. Sama seperti planet yang lain. Contohnya Marikh. Marikh juga akan beredar mengikut orbitnya. Laluan bayangan. Boleh paham ya murid-murid? Jadi setiap planet ini, 8 planet ini ada orbitnya masing-masing. Cikgu harap murid-murid paham tentang penerangan cikgu ya. Jadi kalau cikgu tanya apakah itu orbit, murid-murid sudah boleh jawab. Laluan bayangan planet beredar mengelilingi matahari. Apakah bentuk orbit? Ya, bentuk orbit adalah elips, yaitu bentuk bulat bujur seperti telur. Oke, murid-murid, sekarang kita akan terus kepada topik kedua untuk eksperimen yang cikgu bawakan ini adalah tentang masa peredaran planet. Oke, murid-murid, perhatikan dari atas model sistem surya yang cikgu sudah buat untuk kelas hari ini. Baik, setiap planet ada orbitnya masing-masing. Jadi ada 8 orbit kesemuanya sebab ada 8 planet. Perhatikan, planet apakah yang mempunyai orbit yang paling panjang? Apa dia murid-murid? Apa planet yang mempunyai orbit yang paling panjang ataupun orbit yang paling besar? Ya, sudah tentu planet yang paling jauh. Murid-murid, apakah planet yang paling jauh? Sudah tentu planet yang paling jauh adalah planet Neptune. Kalau kita perhatikan dari atas model ini, planet Neptune mempunyai orbit laluan bayangannya itu yang paling besar. Ini menyebabkan planet Neptune akan mengambil masa yang lebih lama untuk beredar mengelilingi matahari karena planet Neptune mempunyai orbit yang paling panjang sekali berbanding planet Utarid. Perhatikan orbit planet Utarid yang lebih kecil berbanding Neptune. Utarid mempunyai orbit yang kecil sahaja, yang pendek sahaja. Apabila orbitnya itu lebih kecil, maka masa yang diperlukan untuk beredar mengelilingi matahari lebih singkat. Karena, berikan inference Anda. Karena kedudukan Utarid lebih dekat dengan matahari. Bagaimana dengan bumi? Ini adalah bumi. Bumi juga ada orbitnya sendiri dan bumi akan beredar mengelilingi matahari mengikut orbitnya. Dan sehinggalah habis satu pusingan lengkap. Jadi murid-murid boleh bayangkan, planet yang lebih dekat dengan matahari akan mengambil masa yang lebih singkat. Lebih cepat karena orbitnya lebih pendek. Kedudukan Utarid lebih dekat dengan matahari. Murid-murid, sekarang cikgu akan buat satu contoh simulasi tentang masa peredaran planet. Jadi cikgu gunakan planet Utarid. Ini planet Utarid, cikgu akan gantung dengan tali dengan planet Neptune yang paling jauh. Mari kita lihat apabila kedua-dua planet ini mula beredar mengelilingi matahari mengikut orbitnya. Mari kita perhatikan. Utarid dan Neptune akan bergerak serentak. Perhatikan, planet manakah yang akan lebih cepat melengkapkan satu peredaran lengkap?
Oleh karena Utarid mempunyai orbit yang lebih pendek, maka Utarid lebih cepat melengkapkan satu peredaran lengkap. Perhatikan, Utarid sudah melengkapkan satu pusingan. Tetapi Neptun masih beredar mengelilingi matahari karena mempunyai orbit yang lebih panjang. Oke. Kesimpulannya, semakin bertambah kedudukan jarak planet daripada matahari, semakin bertambah massa yang diperlukan untuk beredar mengelilingi matahari. Sampai jumpa lagi untuk kelas Cikgu Don hari ini. Bye-bye.